Assalamualaikum, saya Puan Nur Saadah, berasal dari Kodisert. Saya mula buat rawatan sunatron ni ketika anak saya umur 6 bulan. Masa tu dia memang selalu sesama, batuk dan demam. Bila buat sunatron, saya dah cuba berbagai ubat tapi memang tak sembuh. Ingus dia still lagi ada, dia still lagi dekat paru-paru. So bila first time buat sunatron kat dia, lepas balik tu memang dia tu berak yang sangat banyak, dan malam tu memang dia tidur dengan lena lah. Memang second day tu memang fully macam dah keluar semua kahak. Lepas tu dah adik dia pun saya still lagi guna rawatan sunatron sebab nak elakkan daripada guna ubat lah. Saya memang suggestkan siapa-siapa yang ada anak kecil ataupun yang dah kanak-kanak yang dah dewasa pun skip, boleh datang buat rawatan dekat sunatron sebab benda ni memang tak bahaya, tak guna ubatan, dan insya-Allah dia memang berkesan.